Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan juga kepada semua subscriber. Baik, pada video kali ini ya, ringkas saja aku nak buat ya, tentang bagaimana cara untuk mengetahui ya, pencarum-pencarum yang digelarkan, pencarum yang terkesan ini dan yang layak untuk membuat pengeluaran KWSP bersasar. Bagaimana caranya? Ya, apa yang perlu dilakukan? Baik, pada video kali ini sedikit penjelasannya. Macam mana kita nak tahu seorang pencarum tu golongan yang terkesan ya dan sangat memerlukan pengeluaran ini? Jom kita mulakan. Baik, ini ialah satu cadangan yang dikemukakan oleh Tuan Azmi, Presiden PJR kepada pihak KWSP semasa meeting uh, yang berlaku semasa solidariti sebut ya. Uh, Tuan Azmi ada menyatakan tiga kaedah, eh ya, tiga cara untuk mengesan seseorang pencarum itu adakah mereka ni benar-benar terkesan ataupun tidak. Eh ya, ada tiga caranya. Okey, cara yang pertama ya. Apa yang diberitahu oleh Tuan Azmi. Okey, pihak KWSP boleh rujuk kepada entry ya, data entry KWSP aktiviti pencarum dalam tempoh 2 tahun hingga terpini ah ha, okey di mana daripada situ kita boleh nampak yang mana yang dah lama tak mencarum dalam tempoh 2 tahun tersebut ya ah ha, supaya dibenarkan untuk membuat pengeluaran kecemasan KWSP bersasar ya itu kaedah yang pertama okey manakala kaedah yang kedua pula ya caranya ialah dengan melihat potongan caruman berubah menjadi lebih rendah okey daripada sebelumnya ini maksudnya uh, simakan perlulah dibuat ya untuk melihat sesetengah orang pencarum tu dulu carumannya contoh caruman pekerja uh, katakanlah RM350 dan sekarang dah jadi RM150. Bermaksud ada penurunan gaji pokoknya di situ. Ha, jadi golongan ini juga ya digesa agar dibenarkan untuk membuat pengeluaran kecemasan KWSP bersasar. Okey. Dan yang ketiga ya kaedah yang ketiga ialah Potongan caruman individu yang aktif mencarum tidak melebihi RM650. Ha, ini caruman pekerja, ya. tidak termasuk caruman majikan. Dan ke bawah, bermaksud RM650 dan ke bawah. Ya. Ha, masih aktif mencarum, tapi caruman mereka RM650 dan ke bawah. Ya. Dibenarkan, ya. agar dibenarkan untuk membuat pengeluaran kecemasan KWSP Pesasar. Ini adalah antara tiga cara ya, ha, yang boleh digunakan pakai oleh pihak KWSP untuk menjustifikasi, ya, untuk mengenali golongan-golongan ha, pencarum yang dihimpit dengan masalah dan uh, tak boleh nak meneruskan kelangsungan hidup agar dibolehkan membuat pengeluaran kecemasan aku highlight kat sini pengeluaran kecemasan KWSP bersasar kerana KWSP bersasar ini ya boleh dikatakan sebagai pengeluaran kecemasan kita bukan saya saja nak tapi saya saja uh, bukannya saya saja nak membeli sesuatu barangan-barangan yang mahal tetapi untuk kelangsungan hidup ya ha, jadi dalam konteks kelangsungan hidup ni termasuklah masalah hutang dan sebagainya jadi harap eh, semua jelas ya. Bagaimana kaedah yang boleh digunakan pakai oleh pihak KBSP dalam menentukan uh, memilih ya, yang benar-benar layak untuk membuat pengeluaran kecemasan. Okey, dalam video ini juga aku nak bagi tahu ya, dalam senarai ya yang ada dalam PJIR 320,000 lebih yang dah mengisi borang aduan, okey. Anda walaupun anda dah isi borang aduan ya, tapi anda tetap akan disemak eh, ya, untuk menentukan kriteria anda ya, yang tertakluk pada empat usul tersebut. Jika anda ni memang dah lama tak mencarum, ya, pendek kata suri rumah dari ibu tunggal, lah, maka rekod anda memang sahih lah akan menunjukkan anda dah lama tak mencarum. Maka akan layak. Dan begitulah juga dengan kategori-kategori uh, yang seterusnya juga. Ya, tertakluk kepada cara yang dicadangkan oleh PJR agar pihak KBSP dapat memudahkan ya, pengeluaran kecemasan bersasar ni. Sudah. Ya, tak semua faham ya. Ha, bukannya 320k pencarum yang memohon tu confirm-confirmnya dapat ya yeah. semestinya pihak Kementerian Kewangan dan juga uh, pihak KBC akan membuat semakan silang ya yeah. untuk memastikan benar ke orang ni terkesan benar ke orang ni dah lama tak mencarum ha, jadi itulah adanya penting untuk anda isi borang tu sebut ya yeah. peraduan okey Walaubagaimanapun... bagaimanapun aku nak jelaskan ya yeah. 320000 Pencarum yang mengisi borang aduan tetap akan didahulukan. Eh, yeah. manakala yang selebihnya sekiranya pihak kerajaan mahu membuka contoh sebanyak 3 juta pecarum, maka segalanya terletak kepada budi bicara dan kuasa yang ada pada Perdana Menteri namun 320 ribu yang mengisi borang aduan yang mengisi uh, borang kaji sidik yang mengisi petisyen anda akan termasuk sekali dalam uh, golongan yang akan diberi keutamaan ya, tapi ingat Aa, uh, bukan semudah-mudah macam tu je Pihak kerajaan nak bagi Akan ada siang silangnya nanti Seperti yang aku sebut tadi Okey Harap jelas tang uh, kelayakan ini sebagai bermanfaat. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye bye.